Bekas Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria hari ini dilantik sebagai pengerusi Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI mengenai penemuan kem penempatan sementara dan kubur di Wang Kelian, Perlis. Kementerian Dalam Negeri turut mengumumkan pelantikan bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Norian Mai sebagai timbalan pengerusi Suruhanjaya. 5 individu lain dilantik sebagai ahli Suruhanjaya dan mereka ialah bekas Ketua Pendakwaan Jabatan Peguam Negara Datuk Nur Bahari Baharudin, Pengerusi Suhakam Tan Sri Razali Ismail, bekas Ketua Penyelidikan Jabatan Peguam Negara Datuk Junaidah Abdul Rahman, bekas Duta Malaysia ke Thailand Datuk Nazira Hussein, bekas Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Kira-kira Wang Negara Dr. Tan Seng Giao. Menurut Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin, penubuhan RCI itu bagi menjamin kedaulatan negara dan mengelak isu berbangkit yang boleh mengakibatkan sebarang persepsi negatif kepada negara. Siasatan RCI akan mengambil masa 6 bulan dan laporan siasatan akan dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong. Kerajaan sedar bahawa rakyat Malaysia mengambil berat tentang isu-isu kemanusiaan yang berlaku di seluruh dunia. Apatah lagi tragedi kemanusiaan yang berlaku di negara sendiri. Prihatin akan perkara ini, maka kerajaan telah bersetuju untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat kes pemberdagangan orang di Wang Kelian, Perlis. Perubahan Suruhanjaya Siasatan Diraja ini dilihat amat bertepatan dengan komitmen kerajaan untuk mencari kebenaran berhubung tragedi ini menerusi siasatan yang elus dan bebas. Tan Sri Muhyiddin berucap pada majlis pelantikan ahli Suruhanjaya berkenaan di Putrajaya. Pada Mei 2015, negara dikejutkan dengan penemuan 139 kubur dan 28 kem pemerdagangan manusia yang ditinggalkan di puncak Bukit Wang Burma di Wang Kelian yang terletak di sempadan Malaysia-Thailand.